Datuk Nur Hizam Hasan Bakti menamatkan spekulasi mengenai statusnya menjelang PRN Melaka apabila mengumumkan bertanding sebagai calon bebas. Bekas ADUN Pengkalan Hulu itu juga mempunyai keyakinan lebih 80% akan mengekalkan kerusi dimenanginya pada PRU14 atas tiket Pakatan Harapan itu. Penganalisis politik berpandangan tidak mustahil kerjasama politik yang terjalin antara UMNO dan PAS menerusi muafakat nasional berakhir selepas pilihan raya negeri Melaka. Malaysia merekodkan 4,343 kes baru COVID-19 dalam tempoh 24 jam lalu, paling rendah sejak 6 bulan lepas. Ia sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes di Malaysia kini 2,506,309. Laporan penuh dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.